Antara paparan menarik dalam edisi Bulletin Selatan 31 Mei 2015. Carnival selahkan kehebatan 4.0 catat Malaysia Book of Records. Platform belia jalin ukhuwah dengan belia seluruh Malaysia. Carnival motor terbesar, para belia tukar pandangan. Kerajaan komited perkukuh sektor PKS rangsang pertumbuhan ekonomi. Dan akhir sekali, Malaysia tidak terlibat atur perlawanan bola sepak Sukan C. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Bulletin Selatan hari ini langsung dari Kota Iskandar sebenar Carnival selahkan kehebatan 4.0. Sebanyak 50,000 buah motosikal moden dan retro hadir di dataran mahkota Kota Iskandar Nusa Jaya bagi bersama-sama menjayakan Carnival selahkan kehebatan 4.0. Ketua Biro Penerangan dan Tindakan Gabung Johor Abdullah Mat Yusof berkata, sebanyak 20,000 buah motosikal diberikan pelekat untuk melayakkan mereka di dalam Malaysia Book of Records. Motor yang ada pada hari ini adalah sebanyak 50,000 buah motor. 50,000 buah motor. Yang kita buat secara teliti, setiap motor yang masuk, kita beri stiker sebanyak 20,000 untuk melayakkan kita memecahkan Malaysia Book of Record. Dan saya harap pada hari ini, wakil Malaysia Book of Record akan meluluskan dan mengesahkan bahawa rekod perkumpulan perhimpunan motor yang terbesar di Malaysia sebelum ini telah dipegang oleh Selangor selama 8 tahun akan kita pecahkan di program Selah Kehebatan yang keempat. Menurutnya lagi, karnival yang diadakan itu merupakan hari yang bersejarah kerana mendapat sambutan daripada klub-klub motor retro dan juga klub-klub motor moden. Yang pasti pada hari ini dan insyaAllah besok merupakan hari bersejarah kepada semua yang ada pada hari ini, kepada Majlis Gabungan NGO Malaysia, kepada klub-klub retro mania motor dan kepada klub-klub motor moden, bahawa pada hari ini insyaAllah tuan-tuan telah mencipta sejarah. 50,000 motor dijangka kehadiran. Kehadiran dari segi jumlah mungkin lebih daripada 50,000 jumlah manusia, mungkin 30,000 motor, 50,000 dalam 50,000 dan 20,000 untuk kita pecahkan rekod Malaysia Book of Record. Beliau berkata demikian ketika memberi ucapan pada majlis perasmian Carnival selahkan kehebatan 4.0 di dataran mahkota Kota Iskandar Nusa Jaya Johor. Majlis berkenaan disempurnakan oleh Pengerusi Yayasan Perdana Ummah Datuk Rizal Mansor. Terdahulu, Majlis Penyerahan Sejarah Malaysia Book of Record disampaikan wakilnya, Nurul Huda Zakaria, kepada pengarah program berkenaan, Muhammad Syahliza Mohi. Sementara itu, bagi Pengerusi Yayasan Perdana Ummah, Datuk Rizal Mansor berkata, Carnival selahkan kehebatan 4.0 anjuran Majlis Penyelaras Gabungan NGO Melayu Negeri Johor dan Kerajaan Negeri Johor Darul Ta'zim merupakan platform yang terbaik bagi anak muda menjalinkan ukhuwah dengan belia seluruh Malaysia. Beliau turut berbangga kerana penganjuran itu melakar satu sejarah baru dan merupakan satu kejayaan yang luar biasa. Pada hari ini, saya sangat berbangga kerana saya diberi peluang oleh gabungan NGO Negeri Johor untuk bersama-sama dengan saudara sekalian dan untuk mencatatkan satu sejarah baru, tercatat dalam Malaysia Book of Record, perhimpunan bermotosikal yang paling besar pernah diadakan di Malaysia. Belum tentu negeri lain dapat buat macam mana yang gabung buat pada hari ini. Ini adalah satu kejayaan luar biasa. Beliau berkata demikian ketika merasmikan Carnival selahkan kehebatan 4.0 di dataran mahkota, Kota Iskandar Nusa Jaya Johor. Menurutnya lagi, Carnival ini memperlihatkan penglibatan para belia berhimpun bersama di samping menunjukkan bakat dalam memperagakan motosikal masing-masing. Apa yang saya nampak kebaikan daripada program yang diadakan pada hari ini adalah saudara-saudara dapat berhimpun menunjukkan bakat memperagakan motosikal masing-masing. Banyak jenis motosikal yang saya sendiri tak pernah tengok. Banyak motor yang cantik-cantik yang telah diubah suai. Engineer daripada Jepun pun kalau tengok pening kepala dia tengok motor setara-setara sekian. Tak pernah dia tengok motor. Yang mana saya dipahamkan engineer daripada Harley Davidson pun nak datang, nak tengok kehebatan saudara-saudara sekalian, nak belajar dengan orang Melayu kita
nak belajar dengan Johor Johor macam mana nak ubah suai, macam mana nak make up foto bagi cantik. Tambahnya, Carnival Selahkan Kehebatan 4.0 merupakan perhimpunan motosikal yang terbesar di Malaysia dan beliau juga berharap agar karnival seperti itu dapat diadakan pada tahun hadapan di lokasi berbeza iaitu di Litar Pasir Gudang. Dalam pada itu, ketika ditemu bual oleh TV Selatan, Datuk Rizal berkata, dengan adanya karnival seperti ini, kadar jenayah di jalan raya yang sering melibatkan penunggang motosikal dapat dikurangkan. Selain itu, para belia yang turut terlibat dalam karnival ini dapat menyelahkan kehebatan mereka di samping dapat bersama-sama bertukar pandangan mengenai motosikal mereka. Saya sangat setuju dengan kenyataan itu di mana sebenarnya anak-anak muda ini mereka dahagakan aktiviti. Mereka dahagakan satu program yang sebegini di mana mereka inilah program di mana mereka boleh hadir untuk turut serta, mereka menyelahkan kehebatan, mereka nak tunjukkan kehebatan mereka, mereka nak tunjukkan motor mereka yang cantik, yang hebat. Di sinilah tempatnya daripada mereka pergi merempit di di jalan raya, di lebuh raya. Dan mereka kat sini mereka boleh sama-sama juga bertukar-tukar pandangan cara mana nak modify motor ke, cara nak hias motor. Di sinilah tempatnya. Beliau berharap agar karnival seperti ini dapat diadakan lagi pada tahun hadapan supaya karnival ini dapat memecahkan rekod dunia dan pihaknya akan terus menyokong penganjuran karnival seperti ini pada masa akan datang. Bagi peserta karnival Selahkan Kehebatan 4.0 yang ditemui TV Selatan, Muhammad Farhan Jumari dari Johor berharap agar karnival seperti itu dapat diadakan pada setiap tahun. Beliau turut teruja dapat bersama-sama dalam menjayakan karnival terbesar itu. Gembira, happy, teruja boleh jumpa kawan-kawan, kenal ramai kawan. Jadi kita boleh tukar-tukar pendapat apa-apa mengenai untuk buat event yang akan datang. Jadi kita boleh kongsi apa-apa pendapat lah. Sementara itu, menurut Ikhlas Osman yang juga peserta dalam Karnival Selahkan Kehebatan 4.0, berbangga dapat menyertai karnival berkenaan dan beliau berharap agar kelab-kelab motor dapat bersatu dalam karnival ini. Saya sangat kagum lah sebab karnival ni setahun sekali je. Dia dulu pada mulanya setahun dua kali, tapi sekarang ni saya rasa macam rasa kalau yang tak datang tu rugilah. Harapan daripada karnival ni apa yang boleh diharapkan? Diharapkan untuk semua geng-geng motor semua dapat bersatu lah. Itu je. Untuk paparan berita selanjutnya, kita kembali lagi selepas ini. Penggunaan baja Real Strong dimulakan pada awal pembangunan sehingga sekarang. Saya menggunakan baja Real Strong selama 3 tahun. Penghasilan yang tinggi. Hasilnya bertambah baik. Pilihlah baja biokimia Real Strong hari ini. Kerajaan komited untuk mengukuhkan sektor perusahaan kecil dan sederhana PKS bagi merangsang pertumbuhan ekonomi dan pembangunan negara. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Muhammad berkata, sektor PKS menjadi agenda penting negara memandangkan ia memberikan sumbangan dalam meningkatkan keluaran dalam negara kasar KDNK. Katanya PKS menyumbang 35% dalam KDNK dan beliau mahu sumbangan itu meningkat kepada 41% menjelang tahun 2020 bagi menjadikan agenda PKS sebagai arus perdana dalam ekonomi negara. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan program Gerak Usahawan Johor sepanjang Minggu PKS Kebangsaan 2015 bersama Menteri Besar Johor Datuk Muhammad Khalid Nordin di Johor Bahru. Pada program itu, Kerajaan Johor turut melancarkan Pelan Tindakan Strategik PKS Johor 2015-2020 sebagai usaha memacu pembangunan PKS negeri ini ke peringkat global. Menurut Datuk Seri Mustafa, pembangunan PKS juga sentiasa menjadi matlamat penting kerajaan bagi menepis persepsi negatif masyarakat terutamanya usahawan. Ini katanya kerana ada segelintir pihak yang merasakan kononnya kerajaan hanya membantu syarikat besar dan bertaraf multinasional dalam mengembangkan perniagaan berbanding pengusaha PKS. Sementara itu, Datuk Muhammad Khalid dalam ucapannya berkata, kerajaan negeri mahu menjayakan keusahawanan Johor dalam memastikan pertumbuhan ekonomi lebih sophisticated dan berdaya saing. Beliau berkata Johor memerlukan dinamik ekonomi baru yang bukan sekadar berkisar sektor pembinaan dan hartanah sahaja. Malah perlu lebih jauh daripada hanya membangunkan Iskandar Malaysia serta hub minyak dan gas pengerang. Tabung Perpaduan Islam ISF, sebuah organisasi di bawah Pertubuhan Kerjasama Islam OIC, mengumumkan bantuan kemanusiaan segera kepada pelarian Rohingya yang terkandas di lautan. Dalam satu kenyataan, OIC berkata,
semasa mesyuarat kumpulan hubungan OIC mengenai Rohingya diadakan di luar sesi ke-42 Majlis Menteri-Menteri Luar OIV di Kuwait pada Rabu dan Khamis, geran pembulaan RM732,999 telah diluluskan. OIC berkata bantuan akan disalurkan melalui pertubuhan bukan kerajaan NGO yang menjalankan misi bantuan kemanusiaan di negara-negara yang menempatkan pelarian Rohingya di bawah penyeliaan ISF. Pada persidangan menteri-menteri OIC di Kuwait, Duta Khas OIC ke Myanmar, Tan Sri Said Hamid Alba membangkitkan isu Rohingya semasa menyampaikan ucapan. Beliau menggesa supaya operasi mencari dan menyelamat segera dilancarkan bagi menyelamatkan pelarian Rohingya dan pendatang Bangladesh yang terkandas di laut yang menghadapi kematian dan penderaan. Beliau selanjutnya mengulangi gesaan setiausaha agung OIC bagi menangani punca sebenar krisis melalui usaha mengurangkan kemiskinan dan pembangunan inklusif di wilayah Rakhine, Myanmar dan di Bangladesh sebagai sebahagian daripada penyelesaian jangka panjang komprehensif. Sementara itu, OIC menyertai persidangan di Oslo, Norway mengenai mengakhiri penindasan sistematik kaum Rohingya di Myanmar pada Selasa lalu. Malaysia tidak terlibat dalam sebarang kegiatan mengatur perlawanan bola sepak pada sukan C-28 di Singapura. Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin menegaskan Malaysia bebas daripada siasatan berkaitan gejala itu dan berharap perkara tersebut tidak menjejaskan perlawanan membabitkan pasukan negara. Katanya berdasarkan laporan diterima, tiada membabitkan pemain, jurulatih dan pegawai pasukan bola sepak Malaysia yang terlibat. Difahamkan terdapat sebuah negara yang kebetulan berada dalam kumpulan sama dengan Malaysia. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program Fit Malaysia Johor 2015 di dataran bandaraya Johor Bahru. Beliau berkata demikian mengulas laporan mengenai seorang rakyat Singapura dan beberapa rakan sebahagiannya daripada pelbagai negara ditahan kerana dipercayai terbabit dalam mengatur perlawanan. Biro Siasatan Amalan Rasuah CPIB dalam satu kenyataannya berkata bahawa penangkapan dibuat dalam operasi pada lewat Khamis hingga awal pagi Jumaat. CPIB berkata beberapa anggota pasukan bola sepak sukan C Timor Leste turut membantu biro berkenaan dalam siasatan tersebut. Sementara itu, Khairi berkata sebuah bandar sukan dilengkapi pelbagai kemudahan termasuk pusat konvensyen antarabangsa dan arena tertutup akan dibangunkan di Bukit Jalil dengan kos sebanyak RM1 bilion. Beliau berkata proses bidaan bagi pembangunan tersebut yang dikendalikan Unit Kerjasama Awam Swasta UKAS, Jabatan Perdana Menteri telah selesai dilakukan. Terdahulu, lebih 10,000 orang berkunjung ke program Fit Malaysia berkenaan seawal 7.30 pagi yang menyediakan pelbagai aktiviti termasuk acara larian, kayuhan basikal, senam robik dan zumba. Mengenai Fit Malaysia, anggota Parlimen Rembau itu berkata ia dijangka diperluaskan ke bandar lain di setiap negeri bagi memberi peluang kepada seluruh rakyat melibatkan diri. Sekian untuk paparan berita hari ini. Terus mengikuti perkembangan kami dari dataran mahkota Kota Iskandar Nusa Jaya, Johor. Salam Tasnim.